bimbang tentang kehidupan bebas mereka itu, kepercayaan mereka, adat mereka. Mereka bimbang semua amalan kebudayaan mereka ini akan terhalang oleh satu bentuk sistem pemerintahan tertentu. Sebab sudah tentunya mereka belum paham lagi apa tuh konsep kerajaan, bentuk kerajaan yang dipikirkan masa itu. Mereka sudah memikirkan tentang seperti ancaman komunis ini memperjuangkan satu bentuk kerajaan yang sama rata, yang menghalang bentuk kepercayaan, amalan budaya. Mereka mau satu budaya yang sama. Mereka bimbang unsur-unsur daripada Malaya akan mengatasi sebarang unsur budaya yang ada di sini. Ini yang sangat penting kepada masyarakat di Sabah Sarawak, sehinggalah perkara ini telah dapat dipersetujui akan diberi perlindungan. Ho, assalamualaikum, apa kabar guys? Selamat datang, saya BDT dari Borneo Sabah akan menemani kawan-kawan dalam episode reactions hari ini. Dan hari ini kita bakal react guys. Hari Merdeka sudah dekat guys, 31 Agustus guys. Jadi sempena bulan kemerdekaan ini guys, kita akan menonton satu video. Ini adalah sejarah kemerdekaan di Sabah dan mungkin Sarawak. Jadi kawan-kawan yang sedang menonton, kalau kamu tahu bila kamu negeri kita Sabah dan Sarawak ini merdeka, coba komen di ruang komentar di bawah. Dan kemerdekaan di Sarawak dan di Sabah ini berbeza kan dia punya tarik sambutan guys. Kalau kamu tahu coba komen kenapa guys. Oke? Jadi kita akan nonton dulu video yang satu ini. Buat kawan-kawan yang belum bergabung, silakan bergabung. Jangan lupa klik like, komen, sama share. Aktifkan tombol loceng supaya tidak ketinggalan sama video yang bakal saya react ataupun bikin fakta lain. Oke? Komen di ruang komentar di bawah pendapat kawan-kawan semua. Dan tanpa buang-buang waktu, mari kita sama-sama menonton video ini. 1, 2. Oke. The Chief Minister proclaimed Sabah's attainment of independence. Malaysia has brought independence to Sabah, Sarawak, and Singapore. Ini adalah video the former asli Federation of Malaya video achieved lama. independence in 1957. 1957. Malaysia has come about with the full knowledge and consent of the people. In Jesselton, Dato Mustafa bin Dato Harun and Encik Donald Stevens were sworn in as the Yang di-Pertuan Negara and Chief Minister, respectively. Both took the oath to uphold the Sabah Constitution. Nah, ini tanda tangan. Encik Donald Stevens, a Kadazan, was president of the Malaysia Solidarity Consultative Committee. Dato Mustafa bin Dato Harun is a well-known leader and philanthropist. Ini adalah bukti sejarah guys, di mana Sabah. The Chief Minister proclaimed Sabah's attainment of independence in Malaysia. The voice of Kadazans, Bajaus, Muruts, Suluks, Kedayans and others in Sabah will henceforth be heard in the Malaysian Parliament. Inilah bukti atau kali in pertama. Kuching, the new governor Datuk Abang Haji Openg bin Abang Sapi took the oath of office to serve the people in the interest of the nation and according to the principles of justice and democracy. Ini video asli dia nih, tanpa gubahan. Tanda tangan. The Chief Minister Encik Stephen Kalong Ningkan then read the message of independence. Proklamasi dah bandingkan kira proklamasi kemerdekaan. Tuan Haji Muhammad Khair bin Johari, a minister from the central government, read the proclamation of independence to the people of Sarawak, declaring their freedom from all forms of colonialism and their partnership in a sovereign democratic state founded upon... Okay. Nah ini MA 63 nih. Malaysian Agreement 63. Apabila idea Malaysia, agak kasar Malaysia ini ditimbulkan tahun 1960, apa yang dirasai oleh masyarakat pelbagai kaum di Sabah Sarawak ini mereka... Guys, 1957 kita merdeka lah kan, kira Sabah dan Sarawak masuk merdeka. Tapi perjanjian 1963 ini adalah satu Malaysian Agreement di mana dipersetujui semua syarat-syarat kemasukan Sabah dan Sarawak ke dalam Malaysia. Dan daripada ini sudah beberapa dekad masih lagi hangat diperkatakan ini. Jadi ini satu isu yang sebenarnya
sensitif, tapi harus kita sebagai warga ataupun sebagai rakyat di Sabah dan Sarawak ini mengetahui, karena ini adalah satu sejarah, dan sejarah itu kita tidak boleh padam, melainkan kita mengambil iktibar supaya tidak terjadi lagi. Jadi saya rasa ini sesuatu yang harus dipelajari daripada semua kalangan umur, tidak kira lah dari tua, muda ataupun baby sekalipun, harus diberi pencerahan awal tentang MAN 63 ini, guys. Ini pendapat saya pribadi. Bimbang tentang kehidupan bebas mereka itu, kepercayaan mereka, adat mereka. Mereka bimbang semua amalan budaya mereka ni akan terhalang Hilang. oleh satu bentuk sistem pemerintahan tertentu. Sebab sudah tentunya mereka belum paham lagi apa tu konsep kerajaan, bentuk kerajaan yang difikirkan masa itu. Mereka sudah memikirkan tentang seperti ancaman komunis ini memperjuangkan satu bentuk kerajaan yang sama rata, yang menghalang bentuk kepercayaan, amalan budaya. Mereka mau satu budaya yang sama. Mereka bimbang unsur-unsur daripada Melaya akan mengatasi sebarang unsur budaya yang ada di sini. Ini yang sangat penting kepada masyarakat di Sabah Sarawak, sehinggalah perkara ini telah dapat dipersetujui akan diberi perlindungan dari segi perlembagaan. Misalnya, sebab itulah mereka setuju. So, dalam perjanjian Malaysia yang telah ditandatangani pada 9 Julai 1963 di London itu, ya satu perjanjian yang menguatkuasakan sebanyak 11 lampiran. Lampiran kembaran. 11 lampiran. Yang pertama sekalinya lampiran A itu berkaitan dengan Akta Malaysia, yaitu perlembagaan Malaysia itu. Bagian B, C, D itu perlembagaan Sabah, perlembagaan Sarawak, Singapura, dan lain itu tentang immigration, tentang British melepaskan kedaulatan di atas Sabah Sarawak, Singapura kepada Malaysia. Bukan British melepaskan kedaulatan kepada Melaya, melepaskan kedaulatan Sabah Sarawak, Singapura kepada Malaysia. Maksudnya kerajaan baru Malaysia. Sebab Malaysia akan berkuat kuasa pada 31 Ogos 1963 dan pelepasan kedaulatan itu berlaku pada hari itu yang disebut sebagai, kalau ikut perjanjian itu Hari Malaysia. Apa yang kita faham kemudian itu Hari Malaysia itu telah ditunda kepada 16 September 1963. So ini yang mungkin ada ramai yang keliru berkenaan dengan kemerdekaan, berkenaan dengan Hari Malaysia. Yang jelas dalam perjanjian Malaysia itu menetapkan Persekutuan Malaysia itu akan berkuat kuasa pada Hari Malaysia. Cadangan awalnya ialah Hari Malaysia akan berlaku pada 31 Ogos 1963, yaitu bersempena dengan Hari Kemerdekaan Tanah Melayu ataupun Kemerdekaan Melaya. Tetapi kemudiannya ada isu bantahan daripada Filipina dan Indonesia. So, rundingan telah berlaku di Manila, kemudian dipersetujui, akhirnya tarik Hari Malaysia itu terpaksa ditundakan kepada 16 September. Oke, itu satu info yang menarik, guys. Jadi selama ini kalau kita melihat merdeka yang kita sambut itu sebenarnya adalah pembentukan kemerdekaan gabungan Sabah, Sarawak dan Melaya, Tanah Melaya 31 Ogos. Ini betulkan saya kalau saya salah, guys. Jadi hari yang kita sambutnya sepatutnya Hari Malaysia ini pada 16 September. Jadi merdeka ini disambut 31 Ogos. Ini adalah sebenarnya tarik di mana bergabungnya Sabah, Sarawak dan Melaya. Sebenarnya ada lagi Singapura, Brunei dan beberapa, kalau tidak salah saya lah. Tapi ini yang kita sambut nih selalu sebenarnya hari pembentukan gabungan Sabah, Sarawak dan Tanah Melayu untuk mewujudkan Malaysia, kan? Itu benarkah begitu? Ini kalau saya salah, saya mohon pencerahan, guys. Jadi kita sama-sama mengkaji dan sama-sama menimba ilmu. Buat kawan-kawan yang lebih arif, lebih tua ataupun lebih faham tentang ini, jangan segan untuk komen di komentar di bawah, di ruang komentar di bawah, supaya lebih banyak yang dapat membaca, dapat menambah ilmu daripada komentar-komentar kalian. Kita sebarkan maklumat dan edukasi bersama, guys. Oke? Jadi saya rasa sampai di sini dulu video pada kali ini. Semoga bermanfaat. Dan apa harapan kalian untuk merdeka di Malaysia tahun ini?
hari kemerdekaan kita lah. Apa yang kalian harapkan? Komen di komentar di bawah, ruang komen di bawah, dan sampai jumpa di video yang akan datang. Terima kasih sudah luangkan waktu buat menonton BDT Crew. Assalamualaikum.